Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'um maqsum. Di neraka Jahannam itu ada pintu-pintu, dan setiap pintu ada peruntukan untuk kelompok-kelompok tertentu. Listnya sudah ada, name tag-nya sudah ada, sehingga tak akan terlepas daripada pintu mana yang ikut kepada iblis untuk masuk neraka Jahannam. Pintunya ready, disediakan 7 pintu supaya tak bersesak-sesakan nak masuk dalam neraka. Waliyadzubillah, semoga Allah lindungi kita daripada api neraka. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'um maqsum innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Setelah diciptakan neraka oleh Allah, setelah dijelaskan neraka oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah juga jelaskan tentang syurga. Sesungguhnya bagi orang bertakwa jannat, syurga, wa uyun, mata air. Kebiasaan Allah dalam Al-Quran ketika berfirman, bila menceritakan tentang syurga, Allah akan ceritakan neraka. Bila diceritakan neraka, Allah akan ceritakan syurga. Supaya manusia hidup dalam keseimbangan. Tidak hanya menginginkan syurga, melainkan juga dia berlindung kepada Allah daripada api neraka. Tidak hanya takut masuk neraka, tapi dia berharap untuk masuk syurga. Jadi seimbang. Manusia hidup ini perlu keseimbangan. Maka keseimbangan itulah diterjemahkan oleh Allah. Setelah Allah cerita tentang neraka, Allah juga cerita tentang syurga, supaya manusia takut akan neraka dengan menghindarkan diri daripada hal-hal yang boleh membawanya ke neraka, dan juga menginginkan syurga dengan melakukan perbuatan-perbuatan yang membawanya ke syurga. Innal muttaqina fi jannatin na'im. Sesungguhnya bagi orang-orang yang bertakwa, jannat, syurga, wa uyun, yaitu yang memiliki mata air. Udkhuluha bisalamin aminin. Masuklah kamu ke dalam syurga bisalam, dengan selamat dan juga aman daripada perasaan takut. Salam dibawa oleh malaikat, digiring masuk dalam syurga. Assalamualaikum. Malaikat menyambut kedatangan ahli syurga. Salamun alaikum wa ni'ma uqbad dar. Salam sejahtera untuk kamu dan sebaik-baik rumah dan tempat untuk kamu, nasib untuk kamu. Ucapan malaikat kepada penghuni syurga, udkhuluha bisalamin aminin. Semoga Allah termasuk menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang masuk syurga bisalamin aminin, dengan ucapan salam dan juga aman. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururim mutaqabilin. Kami akan cabut daripada dada-dada penghuni syurga perasaan dengki, perasaan hasad, perasaan tak suka, perasaan benci, ikhwanan, sehingga orang bertemu di syurga satu dengan yang lain bersaudara, ala sururin, di atas katil-katil, mutaqabilin, saling berhadapan. Ya salam, di dunia mungkin bergaduh, di dunia mungkin bermusuh, di dunia mungkin berbeza kelompok, di akhirat di syurga sembang-sembang, kaif halak khair tayyib akhbarak, Allah farhan dalam syurga bertemu satu dengan yang lain. Bila ia termasuk daripada orang yang terpenghuni syurga, tak ada lagi hasad, tak ada lagi dengki, tak ada lagi benci, tak ada lagi kelompok A, kelompok B, ini fulan, tak ada. Khalas, semua akan bertemu dalam keadaan aman. Ya subhanallah, digambarkan oleh Allah di antara nikmat syurga orang yang tak punya rasa benci dengki pada orang. Kalau orang di dunia punya sifat tak ada rasa dengki benci pada orang, dia sudah di syurga sebelum syurga yang sebenar. Oleh sebab itu bukan mudah orang tak punya hasad dengki pada orang, kan? Ai tak nampak angguk pun. Dalam satu hari baginda Rasulullah SAW dalam keadaan tersenyum. Kata sahabat, ma adhakaka ya Rasulullah. Ya Rasulullah, apa yang bikin kamu ketawa? Kalau katanya tadi Jibril datang kepada aku. Di akhirat nanti akan didatangkan oleh Allah 2 orang yang di dunia berselisih. Yang di dunia ada masalah. Satu zalim, satu dizalimi.
Maka pada ketika itu yang dizalimi menuntut kepada Allah haknya kepada orang yang zalim. Di situ Nabi menangis. Tadi ketawa Nabi. Tapi saat menceritakan bagaimana tuntutan orang yang dizalimi kepada orang yang zalim, Nabi menangis menggambarkan betapa dahsyatnya dan betapa gentingnya dan betapa menyesalnya seseorang itu yang zalim kepada orang yang dizalimi. Seorang yang dizalimi menuntut kepada orang yang zalim tadi, entah apapun bentuk kezalimannya di dunia, habis apa yang boleh diberikan oleh orang yang zalim daripada pahala kepada orang yang dizalimi, dah tak punya lagi pahala. Maka orang yang dizalimi minta, ya Allah kalau begitu ambil aku punya dosa, bagi kepada orang yang zalim itu. Dia nak menuntut, Allah Maha Hakim waktu itu. Jangankan manusia, kambing itu kalau zalim kepada kambing yang lain akan dituntut haknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Sahih Al-Bukhari akan dibangkitkan 2 kambing. Kambing ini di dunia satu hentam kambing yang lain. Di akhirat nanti kambingnya dihentam tuh akan menuntut akan diberikan haknya oleh Allah untuk menghentam kambing yang menghentamnya di dunia. Lepas itu dua-dua jadi debu setelah diberikan hak masing-masing hatta kambing. Manusia juga pun akan dituntut yang sama. Ketika orang yang zalim itu dah tak ada pahala nak diberikan kepada orang dizalimi, dosa orang dizalimi diambil diberikan kepada orang yang zalim. Kemudian ya Allah campakkan dia ke dalam neraka. Kata orang yang dizalimi. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada orang yang dizalimi tadi, coba kamu lihat ke atas. Lihat ke atas sana, nampak syurga. Dengan indahnya, dengan istananya, dengan macam-macam segala keindahan yang ada dalam syurga. Kata lelaki itu mengatakan, ya Rabb, untuk siapa ini semua? Katanya untuk orang yang punya harga untuk membelinya. Kalau siapa orang yang punya harga itu untuk membelinya? Katanya kamu boleh membeli. Gal harga apa yang boleh saya berikan untuk membelikan itu, untuk mendapatkan itu semua? Kata Allah, dengan kamu memaafkan kepada orang yang zalim kepada kamu. Kata lelaki, ya Allah, aku ampunkan dia, aku maafkan dia. Nampak di atas dah banyak dapat pahala dia. Lupa segala kezaliman orang yang zalim dengan apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang memaafkan kepada orang lain. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, kalau kamu sudah maafkan kepada dia, bawa tangan saudaramu itu ke dalam surga bersama dengan kamu. Dibawa lelaki yang zalim tadi masuk ke dalam surga bersama dengan orang yang dizalimi. Kata Allah, kata baginda Rasulullah SAW mengatakan dalam hadisnya, ittaqu, hati-hatilah kamu, bertakwalah kamu kepada Allah terhadap manusia yang berselisih, hendaklah kamu mendamaikan mereka. Sesungguhnya Allah pun melakukan perdamaian dengan orang-orang yang berselisih. Allah itu mendamaikan orang-orang berselisih, bukan provokasi, bukan komen dekat Facebook untuk memarakkan permusuhan. Diingatkan oleh Nabi, jangan provok, jangan timbulkan kebencian. Hatta kepada orang yang pelik-pelik sikit dia punya, atau hat peliknya pun banyak pun tak apa juga. Faham tom? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Tidak ada keletihan pada mereka di dalam syurga dan mereka tidak akan dikeluarkan daripada syurga. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang al-muttaqin yang diberi jannatin wa uyun. Akan mendengar telinga ini seruan udkhuluha bisalamin aminin, termasuk kita dalam golongan orang-orang wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin.
Ada dalam setelah peperangan peperangan Jamal ini antara sahabat dengan sahabat. Satu kelompok dipimpin oleh Siti Aisyah, satu kelompok dipimpin oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Di antara yang terbunuh waktu itu adalah Zubair ibn al-Awwam dan Talha, dua orang sahabat yang mulia. Dua-duanya terbunuh dalam peperangan Jamal. Waktu itu Sayyidina Ali bin Abi Thalib setelah kejadian itu didatangi oleh anaknya Talha dan didatangi oleh anaknya Zubair ke rumahnya. Padahal ayahnya ini terbunuh dalam kelompok Siti Aisyah. Yang membunuh itu orang-orang yang tidak bertanggung jawab daripada kelompok Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Khawarij. Sayyidina Ali tidak memerintahkan untuk membunuh. Tapi orang menuduh kalau itu adalah perbuatan daripada orang-orang yang memihak kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka kata Sayyidina Ali mengatakan kepada anaknya Talha, katanya, ya Talha, namanya siapa itu? Umair kalau salah saya berharap saya dan ayah kamu termasuk daripada orang-orang yang berada dalam surga, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Walaupun dalam dua kelompok yang berbeza, tapi mungkin di surga. Saya mengharap di surga saya dan ayah kamu termasuk daripada kelompok orang-orang yang saling bertemu dalam keadaan bahagia dan saling memaafkan. Kesimpulannya adalah orang yang dia bersih hatinya daripada menyimpan dengki dan benci pada orang, dia sudah menjiwai sifat-sifat penghuni surga sebelum berada dalam surga yang sebenar. Bersihkan hati, hidup tenang, nyaman, tentram, nikmat, tak ada musuh. Razaqanallahu wa iyyakum safa'as sarirah, amin Allahumma amin.